Hai guys, welcome back to my channel dan Assalamualaikum. Dalam video kali ni, Imran akan tunjukkan macam mana kita nak buat duit dengan aplikasi Fuhla. Cara buat duit dengan aplikasi Fuhla sangat mudah. Kita hanya perlu install aplikasi dan dapat duit. Duit yang kita dapat tu, kita boleh masukkan ke dalam akaun bank. Mula-mula sekali, Imran akan tunjukkan cara-cara daftar dahulu. First, korang kena install aplikasi Fuhla. Lepas dah install, korang pergi dekat bahagian account dan tekan dekat simbol wallet. Lepas tu, masukkan referral code. Korang boleh masukkan referral code IM 0076950. Lepas dah masukkan kod, tekan get started. Seterusnya, korang kena masukkan nombor telefon dan tekan login with Google. Lepas tu, korang pilih akaun Google mana yang korang nak guna. Lepas tu, korang kena lengkapkan beberapa maklumat macam nama penuh, tarikh lahir, pekerjaan dan jantina. Lepas dah siap isi, korang tekan save. Sekarang, Imran akan tunjukkan cara macam mana kita nak dapatkan duit dalam aplikasi Fuhla. Mula-mula sekali, korang kena pilih korang nak install aplikasi apa. Contoh, Imran nak install aplikasi Bigo. So, kita tekan dekat Bigo. Lepas tu, tekan dekat try app. Nanti dia akan suruh kita download aplikasi. Kita hanya perlu download dan register. Lepas dah siap download dan register, barulah kita akan dapat duit. Duit yang kita dapat tu, dia akan pending dulu. Selepas 30 hari, barulah kita akan dapat duit tu. Setiap hari, korang kena buka aplikasi yang korang install untuk dapatkan duit. Caranya mudah je. Mula-mula sekali, korang buka aplikasi Fuhla. Lepas tu, pergi dekat bahagian install dan tekan dekat open app. Lepas je korang buka aplikasi tu, korang terus akan dapat duit. Dan korang ulang step ni setiap hari dalam masa 30 hari. Sekiranya ada app baru yang korang boleh install, Fuhla akan bagi notification macam ni. Kalau korang nak dapatkan lebih banyak duit, korang boleh invite orang lain join app ni. Setiap seorang yang korang invite, korang akan dapat RM1.50. Tapi, dia ada syarat dia. Syarat pertama, pastikan dia guna referral code korang. Syarat kedua, pastikan dia dah isi semua maklumat dia dalam bahagian profile. Dan syarat ketiga, dia kena install at least satu aplikasi. Lepas dah cukup ketiga-tiga syarat ni, barulah korang akan dapat RM1.50. Kalau korang nak cash out duit ke bank, korang kena update payment method dulu. Tekan dekat bahagian payment method. Lepas tu, korang lengkapkan detail yang dia minta, macam nama bank, nombor akaun bank, nama penuh dan nombor IC. Minimum duit untuk withdraw ialah sebanyak RM10. Dan duit akan masuk ke dalam akaun bank dalam masa 30 hingga 45 hari waktu bekerja. Kalau korang nak cari side income, jom jadi ejen top up. Link ada dekat bahagian komen.